Okey. Okey, buat betul-betul tuan. Ha, buat betul-betul. Inna. Ha, tak baris ya. Inna Muhammad faqih ataupun kita tulis alim. Alim lah tuan. Biasa orang istilahnya alim ya. Ha, orang baru nak belajar ya. Alim fil madrasah. Ha, ya. Fil madrasah. Inna Muhammad alim fil madrasah ya. Apa maksudnya inna sesungguhnya? Muhammad Muhammad lah. Alim, seorang yang alim. Seorang yang alim di sekolah. Dekat depan ni ada berapa patah perkataan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 patah perkataan. Okey, sekarang apa yang saya nak tuan-tuan buat? Apa yang saya nak tuan-tuan buat ya? Okey, dengar betul-betul. Baik. Ya, fi'il mudhari' saja ada pangkat ya kat haluar. Okey. Sekarang saya nak tuan-tuan letak baris betul-betul pada ayat ini. Ya. Letak betul-betul tuan. Apa yang perlu tuan-tuan letak barisnya? Ha, kemudian letak terus bertanwin ke tak bertanwin. Okey, tulis tuan. Okey, tulis. Hari ni kita masuk tak masuk lagi ayat perbahasan kita ni. Okey. Jawab tuan. Sila. Sila tuan-tuan. Ha, sebab kalau saya masuk perbahasan ayat kita mudah je. Tuan-tuan dah pandai tuan-tuan. Ya. Saya tanya nanti ada berapa jumlah, tuan-tuan boleh jawab. Jumlah pertama jumlah apa? Jumlah yang kedua jumlah apa? Jumlah yang ketiga jumlah apa? Confirm tuan-tuan boleh jawab. Tak percaya nanti saya tanya tuan-tuan. Ya. Sebab tu saya masuk tajuk luar dulu tuan-tuan. Ya. Okey, sekarang letak baris. Tulis jawi je. Tulis rumi je tuan-tuan. Asalkan saya faham je. Ya, yang penting baris hujung. Inna Muhammadun ke Muhammada ke Muhammadi ke terserah pada tuan-tuan. Saya tak tahu. Tuan-tuan kena letak baris. Makna saya dah bagi. Sesungguhnya Muhammad seorang yang alim di sekolah. Ha, ya. Okey Tuan Fudin. Okey. Inna Muhammadun alimun. Ha. Tuan Fudin, jangan lupa ada inna dekat depan. Ha, ya. Yeah. Kenapa dua-dua baca baris depan? Kenapa subjek dan predikat baca dua-dua baris depan? Ada inna dekat depan. Ingat tak inna tadi? Ha, tadi kita dah bincang tadi kan? Ha, ya. Yeah. Subjek dan predikat ada tiga pasangan, ya. Yeah. Ada tiga pasangan. Dalam ayat kita sebelumnya ada apa? Ada inna kan? Maka kalau inna au ke ua ke uu. Ha, ya. Yeah. Au ke ua ke uu. Ha, baik, tulis lagi. Tulis baik, tulis balik. Okey, Tuan Muhammad Hasan. Ha, kenapa ada Muhammadun saja? Letak penuh, letak penuh. Ha, bermula daripada inna. Letak ayat kita bermula daripada inna. Ingat, bedal lebih afdal dalam kelas saya di peringkat asas. Wajib bedal. Jangan kata tak tahu, jangan kata takut, jangan tuan-tuan. Kalau tuan-tuan betul-betul belajar dengan saya, wajib tulis walaupun salah. Ha, ya. Sebab tuan-tuan akan tahu hasil tuan-tuan. Ha, ya. Letak baris tuan-tuan. Salah tak apa, saya tak makan orang pun tuan-tuan, ya. Saya tak boleh letak pemarkah kosong dekat tuan-tuan. Tak perlu takut. Letak dulu tuan-tuan. Salah lain kira. Okey, Kak Rahimah. Okey, terbaik Kak Rahimah. Ha, ya. Ha, Kak Rahimah. Ha, mesti dia pandailah, ya. Salah juga saya gigit Kak Rahimah, ya. Okey. Apa tu? Okey, Kak Zaidah, betul, ya. Tuan Fudin, betul, terbaik, ya. Tuan Kamaruzaman. Ha, Tuan Kamaruzaman, terbaik. Ha, baik. Tuan Kamaruzaman, kalimah al-madrasah. Kenapa al-madrasah? Jangan letak baris mati. Kita dah belajar tadi. Al-madrasah ialah kalimah isim, kan?
Kalimah isim tidak terima baris mati. Wajib ada baris dekat hujung. Nak baca al-madrasatu ke al-madrasata ke al-madrasati. Letak balik tuan. Tuan Kamaruz Zaman. Okey, Kak Halwa. Ha, ya. Ha, boleh pun. Ha, ya. Tak perlu takut pun. Benda mudah sangat, ya. Okey. Kak Safiyah. Ha, kenapa Kak Safiyah ada dua kalimah saja? Dekat depan tu ada lima kalimah. Lima kalimah, ya. Kak Rohana, maaf ustaz tak dapat ikut sangat, ada dalam kereta. Tak apa Kak Rohana, ya. Hati-hati, bawa kereta dulu. Biar sampai dekat rumah dulu, tak apa, ya. Nanti dah selesai boleh tengok balik video kita, ya. Kak Maimun. Kak Maimun sama macam Tuan Fudin awal-awal tadi, ya. Kita ada inna dekat depan. Inna au ke ua. Inna au ke ua. Ya. Ha, tak apa, hari ni praktik kali pertama. Nampak tak tuan-tuan? Ya. Ini yang tuan-tuan belajar sebenarnya. Ha, ya. Tapi masalah kita apabila kita nak praktik masyarakat tuan-tuan, ya. Masyarakat. Bermacam-macam kita bedal, ya. Ha, jadi sebab itulah tuan-tuan, ya. Kita ada peringkat lanjutan. Ha, saya promosi lagi kelas lanjutan, ya. Kelas lanjutan kita, kita akan bagi yang ni tuan-tuan, ya. Tuan-tuan akan bariskan satu artikel tuan-tuan. Ya, tak ada contoh dekat saya hari ni tuan-tuan, ya. Saya akan bagi satu artikel tuan-tuan. Berbaris-baris tuan-tuan. Ha. Tuan-tuan mesti letak daripada awal sampai habis satu letak semua baris tuan-tuan. Ha, ya. Ha, jadi hebat ke tak hebat tuan-tuan? Hebatlah sebab kita dah belajar teori, kita dah pandai pula letak baris. Nak apa lagi tuan-tuan? Ha, itu je tuan-tuan, ya. Ha, jadi masuk kelas lanjutan tuan-tuan. Itu promosi tuan-tuan, ya. Okey. Kak Maimun. Ha, Kak Maimun ubah sedikit, ya. Ha, sebab ada AU dekat situ, ya. Ha, jadi salahnya satu je. Ha, Muhammadun tu salah, ya. Okey, Kak Normah. Ha, Kak Normah pun sama, dah belajar dengan saya ni. Ha, kenapa lupa tu? Ada inna, inna, inna. Okey, Tuan Kamaruz Zaman, terbaik. Ada madrasah, madrasati. Baik, Tuan Hasan. Terbaik. Ha, Tuan Hasan pun sama. Kenapa tertinggal tu? Ada tertinggal, ya. Ha. Baik, kemudian. Ha, kenapa? Okey, Kak Zainab. Ha, Kak Zainab pun dah pandai dah. Ha, ya. Ha, ni orang lama dengan saya, ya. Okey, Kak Safiyah. Betul, fil madrasah, fil madrasati. Okey, baik, tengok dekat sini. Tengok dekat depan dulu. Tengok latihan kita, ya. Tulis jawapan betul-betul. Ha, sebab sekitar ada satu lagi latihan ni. Ha, pangkat ni, masalah pangkat, ya. Ha, nanti saya nak tuan-tuan jawab sendiri pangkat tu lah. Okey. Letak betul-betul tu lah. Ha, letak betul-betul, ya. Jadi ayat kita ni jumlah apa sebenarnya tuan-tuan? Ha, faham dulu kat situ. Kuncinya ialah jumlah. Tuan-tuan dah belajar ke belum dengan saya jumlah? Dah belajar. Jumlah ada dua je. Itu asas dulu. Pegangnya dulu yang asas. Jumlah ada dua. Ismiah ke fi'liyah? Ismiah dan juga fi'liyah. Ada dua saja kan? Jadi jumlah kita ni jumlah apa? Jawapannya jumlah ismiah. Sebab apa jumlah ismiah? Sebab dimulai dengan kalimah inna. Tuan-tuan dah belajar dengan saya minggu lepas kan? Kalau jumpa mana-mana jumlah yang dimulai dengan inna, dimulai dengan kana, dimulai dengan kalimah isim, automatik jumlah itu adalah jumlah ismiah. Betul? Ha, jadi jumlah kita ialah jumlah ismiah, tuan-tuan. Faham dulu jumlah ismiah. Maka jumlah ismiah cari berapa maklumat? Dua maklumat. Yang pertama subjek, yang kedua predikat. Yang pertama subjek, yang kedua predikat. Apa maksud subjek? Perkara yang nak dibincangkan. Kita nak bincang siapa dalam ayat kita ni? Kita nak bincang pasal Muhammad kan? Ha, Muhammad tu subjek. Ya? Yeah? Ada apa dengan Muhammad ni? Muhammad itu alim fil madrasah. Alim fil madrasah. Kita nak bagi tahu Muhammad itu seorang alim yang berada di sekolah. Betul tak? Baik, sekarang. Tuan-tuan dah faham sekarang? Muhammad ini subjek, alim itu predikat. Okey, sekarang. Ha. Tuan-tuan dah belajar ke belum dengan saya tadi subjek dengan predikat? Dah belajar kan? Ada tiga pasangan. Ada inna ke tidak, ada kana ke tidak, ataupun tak ada inna, tak ada kana tadi kan? Okey, sekarang. Dalam ayat kita ada apa dekat? Ada inna. Maka kalau ada inna, ingatlah au subjeknya, a predikatnya u. Maka tuan-tuan kena baca macam mana? Inna Muhammadah. Ha, ya, Muhammadah. Baca bagi atas dulu. Kemudian alimu. Ha, kena baca bagi depanlah sebab dia predikat tadi kan. Jadi inna Muhammadah alimu fi. Fi ni harah apa?
Fi harap jarat. Kenapa ada lagi baca madrasah satah tadi? Fil madrasah ti. Baca baris bawah, tuan-tuan. Maka barulah sempurna baris kita. Ya? Baik, sekarang. Dah selesai ke belum? Belum lagi. Letak tanwin, tuan-tuan. Okey, sekarang. Inna bertanwin ke tak bertanwin? Tak bertanwin. Sebab dia harah. Yang bertanwin, tak bertanwin, isim saja, tuan-tuan. Ya? Baik. Muhammad bertanwin ke tak bertanwin? Jawapannya bertanwin. Sebab tak ada alif lam. Bukan mudah. Bukan jamak muzakkar salih. Maka baca Muhammadan. Boleh? Alimun. Tak ada alif lam. Bukan mudah. Tak ada una ina. Maka baca alimun. Inna Muhammadan alimun. Boleh? Fi harah. Abaikan saja. Tak bertanwin. Yang terakhir. Madrasah. Madrasati ke madrasatin? Bertanwin ke tak bertanwin? Jawapannya tidak bertanwin. Sebab ada alif lam dekat pangkalnya. Boleh tuan-tuan? Nampak ya? Jadi bacaan yang tepat dekat depan ialah Inna Muhammadan alimun fil madrasati. Tulis di ruangan komen. Faham ke tak faham? Tulis dulu. Hari ini praktik tuan. Ya. Saya nak tunjuk betul-betul supaya tuan-tuan faham pada hari ini. Ya. Macam mana kita nak kenal pasti jumlah ismiah, tuan-tuan. Ya. Apa yang perlu dicari, ya? Kemudian dah cari subjek dan predikat. Macam mana nak bariskan subjek predikat? Tuan-tuan dah belajar dengan saya. Kita ada tiga pasangan tadi. Kemungkinan bacaan kita ialah AU. Kemungkinan bacaan kita ialah UA. Kemungkinan bacaan kita ialah UU. Macam mana nak baca AU, UA ke UU? Tuan-tuan dah belajar. Ada inna ke tidak? Ada kana ke tidak? Ataupun tak ada dua-dua? Nampak tak? Kemudian, kalimah yang tuan-tuan dah letak baris tu. Dia boleh bertanwin ke tak boleh bertanwin? Ada waktu boleh bertanwin. Ada waktu tak boleh bertanwin. Macam mana nak tahu bertanwin ke tak bertanwin? Kita dah ajar. Kalau ada alif lam, kalau mudhaf, kalau jamak muzakkar salih, maka kalimah tu tak boleh bertanwin. Kalau tak ada semua, maka waktu itu baru wajib bertanwin. Nampak tak tuan? Jadi itu lebih kepada kelas lanjutan kita sebenarnya tuan ya. Cuma hari ini wajib faham dulu. Jangan fikir dulu kelas lanjutan. Faham dulu jumlah ismiah macam tu tuan. Ya. Okey. Soalan yang terakhir. Latihan yang terakhir. Berkenaan dengan pangkat. Okey, sekarang tuan-tuan dah belajar dengan saya. Sekarang tuan-tuan dah praktik dengan saya ni dua tajuk ni. Yang pertama masalah jumlah ismiah. Yang kedua masalah tanwin ke tak bertanwin. Okey, sekarang soalan saya ialah ini yang penting tuan-tuan. I'rab pula tuan-tuan. Saya nak tuan-tuan letak i'rab ni tuan, ya. Yeah. Inna, ya, yeah. Inna satu. Marfu' ke mansukh ke majrur? Jawab tuan-tuan. Ya. Yeah. Nombor satu. Nombor dua, Muhammadun marfu' ke mansukh ke majrur? Letak pangkat saja. Letak pangkat saja. Alimun nombor tiga, marfu' ke mansukh ke majrur? Letak tuan-tuan. Nombor empat. Fi. Nombor lima, madrasati. Letak dia lah. Tulis di ruangan komen. Ini soalan saya yang terakhir. Latihan saya yang terakhir. Betul yang ni, saya kira tuan-tuan betul-betul faham apa yang saya ajar hari ni tuan. Okey, tulis tuan. Inna, hujungnya balik atas kan? Pangkatnya marfu' ke mansukh tuan. Muhammadun, hujungnya balik depan kan? Marfu' ke mansukh ke majrur ke majrur. Samalah alimun fi al-madrasah. Tuan-tuan letak semualah. Kelima-lima. Mudah cerita tuan-tuan. Letak tuan-tuan. Letak tuan-tuan. Senaraikan. Saya nak tuan-tuan faham tu. Inna tu pangkatnya apa? Muhammad tu pangkatnya apa? Saya nak tengok tuan-tuan. Dah belajar ni. Praktik tuan-tuan. Nampak macam mudah. Nampak macam mudah kan? Dah ulang dah. Dah ingat dekat mulut dah. Ya? Marfu' mansukh majrur. Marfu' mansukh majrur. Marfu' mansukh majrur majzum. Masya Allah. Ingat semua tuan-tuan. Tapi nak buat latihan, dia dah mula ya. Okey, letak tuan, sama macam tadi. Bedal lebih afdal. Ya. Saya bagi keyakinan dekat tuan-tuan ya. Tuan-tuan wajib bedal tuan. Wajib bedal ya. Daripada awal sampailah sekarang dah nak habis kelas tuan. Saya masih lagi minta tuan-tuan bedal. Sebab apa tuan? Saya nak tuan-tuan yakin, ya, percaya pada diri sendiri. Sebab apa yang tuan-tuan dah belajar, kita dah belajar, cuma nak praktik sahaja. Okey, sekarang tulis tuan. Saya nak tengok tuan-tuan faham ke tak faham. Inna tu hujungnya baris apa? Tengok hujungnya.
Tuan-tuan dah letak baris tu. Inna hujungnya baris atas, Muhammadun hujungnya baris depan, Alimun baris depan, Fi hujungnya baris mati kan. Ya, madrasah nanti baris bawah. Okey, Tuan Muhammad Syak. Sekali ni Tuan Muhammad Syak pula yang pertama. Terbaik. Nombor satu. Nombor satu. Okey, dua. Nombor satu, dua, tiga, empat, lima. Terbaik. Setakat ni Tuan Muhammad Syak terbaik. Okey, Tuan Fudin. Nombor satu. Nombor satu. Nombor satu bedal. Tuan Fudin. Nombor satu bedal. Nombor dua betul. Nombor tiga betul. Nombor empat betul. Nombor lima tak ada Tuan Fudin. Satu tak ada. Okey, Kak Zainab. Kak Zainab. Nombor satu salah. Nombor dua salah. Nombor tiga betul. Nombor empat salah. Nombor lima betul. Kak Zainab betul dua je. Kenapa dua saja betul ni? Kak Zainab. Kak Halwa. Kak Halwa pun dia bedah semua. Sebab tu saya minta buat dulu. Supaya nampak ni. Sebab saya perasan yang minggu lepas punya tu. Saya dah perasan minggu lepas punya. Okey. Baik. Kak Halwa, nombor satu salah. Nombor dua betul. Nombor tiga betul. Nombor empat salah. Nombor lima betul. Kak Halwa, nombor empat. Nombor empat salah juga Kak Halwa. Tuan Kamarul, Tuan Kamarul Zaman. Nombor satu salah, dua salah, tiga betul, empat salah, lima betul. Dua saja betul. Tak apa. Nanti kita sebut kenapa ya. Okey, Tuan Fudin, nombor lima betul ya. Baris bawah majrur ya. Okey. Kenapa nombor satu tu? Satu salah tu ya. Okey, Kak Rahimah. Nombor satu betul, nombor dua betul, nombor tiga betul, nombor empat betul, nombor lima betul. Terbaik Kak Rahimah. Kak Rubiah, nombor satu bedal, nombor dua bedal, nombor tiga betul, nombor empat bedal, nombor lima betul. Saya tulis Muhammadan ke Muhammadun tu? Saya tulis Muhammadan kan? Muhammadan kan? Bagi atas kan? Okey, sekarang tengok dekat depan. Okey, tengok. Okey, tengok dekat depan apa? Okey, tengok dekat depan ya. Okey, Kak Siti Mazmin. Nombor 1 betul, nombor 2 betul, nombor 3 betul, nombor 4 betul, nombor 5 betul. Okey, terbaik. Okey, tengok dekat depan ya. Okey, last. Sebelum masuk tajuk baru ya. Sekarang. Soalan saya tuan-tuan. Tengok betul-betul ya. Saya tanya pangkatnya kan. Inna tuan. Inna hujungnya bari atas ni kan. Pangkatnya apa tuan-tuan? Marfu' ke mansub? Jawapannya tak ada pangkat sebab dia mabni kan. Macam mana boleh jadi mansub dekat situ? Dia tu mabni tuan-tuan. Pembetulan dah Tuan Fudin . Sebab dia haraf. Inna sesungguhnya dia kalimah haraf kan. Haraf tak ada pangkat tuan-tuan. Maka dia sebut saja mabni. Boleh tuan-tuan? Baik. Muhammadan. Muhammadan bari apa? Bari atas. Maka pangkatnya ialah mansub. Kenapa yang tulis marfu' ramai tulis marfu'? Dia bari atas tu kan. Baris satu ke baris dua ke tetap kita panggil dia mansub ya. Samalah alimun. Alimun baris depan kan. Maka dia marfu'. Yang ketiga fi kan. Fi hujungnya baris apa? Baris mati. Pangkatnya marfu' ke majzum. Jawapannya tak ada pangkat. Dia mabni. Dia harf jar kan. Tuan-tuan dah kenal dia harf jar kan. Kemudian yang terakhir baris bawah. Maka namanya majrur. Jadi orang Arab tu tuan ya. Kalau tuan-tuan pergi ke pondok. Ataupun tengok kitab-kitab Arab tu tuan. Dia akan kata. Inna ni mabni. Sebab apa mabni? Sebab dia tak ada pangkat tu tuan. Ya. Kemudian. Kalau dia kata Muhammad. Muhammadan mansub. Nak bagi tahu Muhammad tu bagi atas je. Ya. Alimun marfu' nak bagi tahu alimun tu bagi depan. Nampak tuan? Dia guna istilah yang lain, ya. Walaupun maksudnya yang sama. Ya. Jadi tuan-tuan boleh faham pada hari ini apa maksud marfu', mansub, majrur dan sebagainya. Jadi saya kena bincang dulu tajuk-tajuk yang lain sebelum kita bincang masalah pangkat ni. Sebab pangkat ini bagi saya sesuainya kita bincang paling hujung tuan-tuan. Dia tak penting sangat dekat awal-awal, ya. Kalau tuan-tuan masuk ke kelas Arab tuan-tuan, dia akan tanya, ini isim marfu' ke mansub ke majrur? Apa benda pula marfu', mansub, majrur? Dah lah nak hafal satu hal tuan-tuan, ya.
Ha, jadi nak bagi tahu yang tu sahaja. Jelas tuan-tuan? Sekarang tuan-tuan dah dapat baris tanpa perlu fikir pemarfuk mansub majrur. Ha, lagi mana yang mana lagi seronok tuan-tuan? Ha, ya. Yeah? Ha, daripada tuan-tuan hanya nak perlu hafal marfuk mansub majrur, tak tahu dekat mana nak tulis inna ni, nak tak apa baris muhammadu ni, bertanwin ke tak bertanwin dan sebagainya. Boleh tuan-tuan? Okey, Tuan Hasan. Nombor satu betul, dua salah. Marfuk apa ni? Mansub. Nombor tiga salah juga. Nombor empat salah. Nombor lima pun salah. Ha, Tuan Hasan salah semua tu. Ha, tak apa. Jangan bimbang. Ha, perhatikan baris hujung. Ha, ya, perhatikan baris hujung. Kita rehat 3 minit. Kita rehat 3 minit. Siapa ada soalan, boleh tanya saya. Ha, kita tak masuk lagi tajuk baru ni. Ni tajuk yang lepas punya tu, ya. Ha, sebab itulah tuan-tuan ya, saya selalu ataupun sangat-sangat tak setuju tuan-tuan ya. Siapa-siapa yang pergi seminar bahasa Arab ya. Kemudian dia janji pula tuan-tuan, sari seminar terus faham bahasa Arab tuan. Ha, mustahil tuan-tuan ya. Ha, cuba bayangkan tuan-tuan sekarang dah berapa lama tuan-tuan belajar dengan saya tuan-tuan. Ha ya. Tuan-tuan belajar dengan saya berapa lama ya. Ha, jadi kalau yang nak pergi seminar, yang nak pergi bengkel ni selepas ni, tuan-tuan tamat kelas saya, tuan-tuan boleh pergi seminar. Ha, yeah? Ketika tu confirm tuan-tuan faham apa yang diorang ajar, ya. Yeah? Tapi kalau kali pertama tuan-tuan nak belajar bahasa Arab, tiba-tiba tuan-tuan pergi dekat seminar tu, dia guna pula istilah marfu' mansub majrur, tuan-tuan confirm tuan-tuan. Ha? Tuan-tuan balik zero tuan-tuan. Ya. Yeah? Tuan-tuan tahunya apa? Ha, mubtada tu bagi depan ya. Yang tu jelah tuan-tuan akan dengar ya. Ha, tak percaya? Tuan-tuan pergilah ya selepas ni. Ha, ya. Yeah? Insya-Allah. Okay, kita rehat 3 minit tuan. Rehat 3 minit ya. Ha, 9:15 tuan. Saya mula ya. Sekarang 9:13 ya. Ha, rehat dulu tuan ya. Tak pergi minum air, pergi minum air ya. Nak pergi ke tandas dulu dan sebagainya. Saya rehat sekejap tuan. Kita nak masuk tajuk yang seterusnya ya. Okey, Kak Halwa ada buat pembetulan. Jadi saya tengok ya. Okey, Tuan Hasan cuba buat balik kalau boleh ya. Ah, kemudian tak dekat ruang komen. Saya akan tengok balik. Ya, mabni mansub, marfu', mabni majrur. Ya, betul ya. Kak Halwa, Kak Nurmah, nombor 1 mabni, nombor 4 mabni. Ha, ya. Ha, jadi kena ingat haraf fi'il madi dengan fi'il amal tu tak ada pangkat. Jangan pakai istilah pangkat ya. Kak Nur Nisa 1, 2, 3, 4, 5. Betul ya. Okey. Ha, Kak Nur Nisa pembetulan nombor 5 ya. Okey, 1 minit lagi tuan-tuan. 1 minit saja lagi. Kena buat latihan banyak-banyak ni ustaz. Tak apa, tak apa tu. Ha, peringkat asas ni saya tak boleh nak bagi banyak sangat eh? Ha, sebab apa tak boleh bagi banyak sangat? Sebab banyak tajuk tak bincang lagi. Banyak tajuk tak bincang lagi. Ha, jadi saya tengok pada tajuk-tajuk dan juga keadaan tuan-tuan. Kalau saya rasa hari tu saya bincang dengan tuan-tuan, saya nampak macam masih lagi 50-50. Saya wajib ulang kemudian bagi latihan ya. Yeah? Ada tajuk-tajuk yang tuan-tuan tak perlu pun latihan dengan saya, ya. Nampak macam laju semacam je. Boleh jawab tanya, boleh jawab tanya, boleh jawab. Jadi hari tersebut saya akan pergi lajulah. Ya, bergantung pada tajuk, bergantung kepada keadaan. Bukan semua tajuk kita perlu bagi latihan, bukan semua keadaan kita boleh sediakan latihan. Boleh? Okey. Jadi insya-Allah Kak Safiah, jangan bimbang. Sebab itulah saya kata untuk asas ni sekadar untuk berikan maklumat dulu. Kak tahu dulu macam mana nak guna apa benda yang kita perlu belajar yang tu ya. Yeah? Okey.
Tuan Hasan, pembetulan tiada mansub, marfu' tiada majrur. Betul, ya. Ha, Tuan Hasan kena senaraikan daripada awal tadi. Ingat, inna mabni Muhammad mansub, alim marfu', apa? Alim marfu' fi mabni dan juga madrasah tu majrur, ya. Okey, dah. Boleh mula, tuan-tuan.